Kepala, halo. Selamat Hari Kopi Sedunia. Okay, nama saya Muhammad Kamal Zamri bin Zamri Nuri. Saya salah seorang pemilik pada Cafe 7. Terletak di Lorong Jabatan Melaka. Sebenarnya tak pernah terlintas pun lah dalam fikiran saya untuk buka kafe. Sebabkan saya masa tu baru berhenti kerja, saya quit saya punya corporate job dan try to cari bisnes apa yang nak buat lah. Dah duit mungkin lama makin habis dan saya pun try buka kat mudah bisnes wholesale dan alhamdulillah lah jumpa tempat ni. Dan saya pun decide pindah daripada Kuala Lumpur ke Melaka untuk berdiri. Specialty ataupun signature dish dekat tujuh ni ialah padang bol. So padang bol tu ialah daging salai ataupun ayam salai makan dengan kentang, nasi dan juga sambal lah, sambal lado. Dan itu antara signature dish yang isteri saya create untuk Cafe 7. Thank you.